surah yang ke-16 dalam Al-Quran yaitu surah An-Nahl Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi nastafa wa ba' dan penonton yang dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri sejenak bersama Kalamullah Allah dalam siri kita kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-16 dalam Al-Quran yaitu surah An-Nahl surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 128 ayat Surah An-Nahl diberi nama An-Nahl dengan makna lebah kerana ada disebutkan lebah di dalam ayat yang ke-68 dan 69 dalam surah ini sebagai makhluk yang mendapatkan ilham daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan menghasilkan manfaat kepada manusia iaitu madu. Secara umum di dalam surah ini membahaskan berkenaan dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia, kewajipan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan peringatan agar jangan terjerumus ke dalam lembah kesyirikan begitu juga uh, ter dapat ajakan terhadap berakhlak yang mulia dan juga untuk memperlakukan dalam kehidupan dengan penuh keadilan. Dalam surah ini menceritakan dengan jelas beberapa perkara iaitu orang-orang musyrikin umpamanya mereka menolak ajakan Islam, menolak seruan para nabi lalu Allah Taala membidas mereka yang menyembah berhala ini, berhala yang tidak ada, tidak dapat memberi manfaat kepada manusia tetapi tetap saja manusia menyembahnya. Allah Taala menyebutkan segala sesuatu unsur-unsur yang ada di dalam muka bumi ini semuanya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala baik air, tanah, udara, tanam tanaman langit, siang dan malam dan sebagainya ini semua adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Begitu juga bercerita tentang lebah dan madu Allah taala memerintahkan kepada lebah untuk membuat madu, untuk menghasilkan madu memberi ilham kepada lebah untuk menghasilkan madu dan membuat sarang di tempat-tempat yang tinggi. Sebagai contoh, Allah taala menyebutkan dalam ayat 68 wa auha rabbuka ilan nahli an min al jibal buyutu wa min al shajar wa dan Tuhanmu telah mewahyukan kepada lebah bahawa buatlah sarang di gunung ganang di pokok-pokok kayu dan juga di tempat-tempat yang dibina oleh manusia di bangunan-bangunan samakuli min -bangunan. kulli samarati fasluki subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin nas inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun dan makanlah daripada segala jenis buah-buahan dan tempuhlah jalan-jalan yang Tuhanmu telah mudahkan bagimu daripada perutnya keluarlah minuman iaitu madu yang bermacam-macam warnanya dan di dalamnya terdapat penawar bagi manusia sesungguhnya pada demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala bagi orang-orang yang mahu berfikir jadi di dalam dua ayat ini ulama memberikan penafsiran yang pelbagai yang pertama Imam At-Tabari menyatakan bahawasanya Allah Ta'ala memberi ilham ilham ini bukanlah ilham wahyu kenabian tetapi tapi Allah memberi ilham secara naluri kepada bah untuk membina rumah ataupun sarang di tempat-tempat yang tinggi dan diajar untuk hidup di dalam satu sistem yang tersusun walaupun uh, lebah itu tidak mempunyai akal. Ibnu Qasim menekankan bahawasanya ini terdapat penekanan kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam menciptakan seekor lebah mampu menciptakan sarang mencari makanan dan memproses buah-buahan ataupun bunga yang dimakan memprosesnya menjadi madu itu semua daripada ilham Allah Taala dan madu itu punya berbagai warna tergantung apa yang dimakan oleh uh, tumbuhan yang dimakan oleh lebah tersebut. Begitu juga Al-Qurtubi men menafsirkan fihi shifa'un linnas terdapat uh, shifa' ataupun ubat bagi manusia. Ini menunjukkan khasiat madu itu sendiri. Ada yang menafsirkan penawar itu bersifat jasmani, ada yang menafsirkan bersifat rohani. Uh, Alakulhal madu itu adalah uh, satu bentuk uh, penawar kepada manusia tetapi tetapi semestinya walaupun ia adalah penawar terdapat kadar-kadar yang tertentu oh, untuk menjadi penawar. Boleh jadi lebih boleh jadi banyak itu darakan dan sebagainya. Begitu juga uh, Ar-Razi menafsirkan madu itu bukanlah ubat bagi fizikal semata-mata tetapi adalah simbol hikmah dan manfaat ilmu. Bagaimana daripada makhluk yang kecil keluar manfaat yang sangat besar. Jalan lebah yang dipanggil subula rabbiki dzulula itu menunjukkan keteraturan ciptaan Allah Taala. Maknanya ada sistem yang khusus ya. Begitu juga madu disebut sebagai rahmat yang terang datang daripada makhluk yang kecil menyuluh kehidupan manusia sebagai dalil kebesaran dan rahmat Allah kepada manusia. jadi begitu juga madu itu merupakan satu bentuk pengubatan tradisional yang telah digunakan oleh bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan tibbun nabawi itu semua terdapat di dalam penggunaan madu. Itulah serba sedikit ringkasan berkenaan dengan surah An-Nahl. Mudah-mudahan memberi manfaat. Ila liqa'in akhar wa billahi hidayati wa tawfiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.